Dan sehingga sekarang, sehingga 15 Julai, kami telah mengadakan sebanyak 149 operasi bersepadu di seluruh negara. Jadi daripada 149 ini kami dapati, kami dapat mengesan banyak kesalahan-kesalahan yang cuba dilakukan oleh penyelewing-penyelewing ini dapat kita patahkan. Dalam tempoh sama juga, kami mengukuhkan strategi naziran kami di mana daripada 1 hingga 15 Julai, kami telah mengadakan sebanyak 454 naziran.